Alright, hi and Assalamualaikum. Selamat kembali ke siri tutorial Google Meet untuk proses PDPR guru-guru. Okay, so kalau cikgu-cikgu dah sedia, hari ini saya akan kongsikan macam mana caranya untuk kita melihat Google Meet, paparan Google Meet dan juga PowerPoint slide kita pada masa yang sama hanya dengan menggunakan satu komputer. So tak perlu second screen, tak perlu screen yang kedua untuk melihat anak-anak murid kita yang join dengan PowerPoint slide. Sebab bila kita present, kita akan hanya nampak PowerPoint slide kita saja kan? So hari ini saya akan ajar macam mana untuk melihat hanya dengan menggunakan satu komputer. Okey, sebelum tu saya akan ajar cara untuk present PowerPoint slide terlebih dahulu. So kalau cikgu-cikgu lihat di bawah ni, ini adalah mute microphone. Okay, so bila nak cakap kena, of course lah, kena unmute. And then this is button camera, and this one is button untuk angkat tangan, raise hand. Okay, and then this one, ini yang kita hendak cari. Okay, so present now. Okay, so bila kita tekan, cikgu-cikgu akan dapat 3 option: your entire screen, a window or a tab. So kalau your entire screen, dia akan bagi screen, the whole entire screen komputer cikgu tu. So apa sahaja yang ada dekat screen tu akan dikongsikan dalam Google Meet. Okay, so kalau cikgu tekan a window, di sini dia akan tunjuk beberapa window yang dibuka pada komputer cikgu pada masa tu lah. So di sini ada Google Meet, Google Chrome, ada PowerPoint, Bandicam untuk screen recorder saya ni, and then File Explorer. So bila kita present, kita akan tekan PowerPoint. Ini untuk window lah, and then kita tekan share. Okay, so bila cikgu-cikgu present, cikgu-cikgu akan nampak PowerPoint ini sahaja. So kalau cikgu-cikgu tak full screen, anak murid akan nampak kecil macam ni lah. So that's why bila kita Google Meet, kita kena full screen macam ni. And satu masalah bila kita full screen, kita tak boleh nampak Google Meet. So kalau cikgu-cikgu seorang je yang mengajar pada waktu tu, kita tak nampak lah siapa anak-anak murid kita yang ada dalam Google Meet tu. Bila kita tanya soalan, kita tak nampak siapa yang nak jawab semua tu kan. Macam susah sikit, betul tak? Okay, so hari ni saya nak atasi masalah itu. Okay, so dekat PowerPoint cikgu-cikgu, pergi dekat tab slideshow, and then boleh pergi dekat set up slideshow, dan di sini, yang ni yang kita nak set up kan. Okay, untuk present PowerPoint dan sambil tengok Google Meet, kita kena ambil option ni. Okay, browse by an individual window. Okay, once kita dah pilih tu, kita akan tekan OK. Apa yang dia buat adalah bila cikgu-cikgu present, tekan full screen, dia akan buka satu window baharu untuk cikgu-cikgu, untuk yang full screen punya version. Okay, dan nampak tak cikgu-cikgu boleh nampak tab di bawah ni berbanding dengan full screen yang biasa. Okay, so cikgu-cikgu still ada access dekat Google Meet. Tapi bila dia macam ni besar sangat, kita tak boleh nampak. Pergi dekat Google Meet, saya stop presenting dulu sebab kita nak share window yang kita full screen kan tadi tu. Okay, so kita present now, share a window, and then kita pilih. Nampak tak PowerPoint kat sini dia dah full screen, dia tak kecil dah. Okay, so kita share screen tersebut. But at the same time, kita still boleh access Google Meet. So sekarang kita dah nampak dah Google Meet kita tu. Alright. So student, cikgu-cikgu akan nampak window ni sahaja. Diorang tak akan nampak paparan Google Meet. Okay, dan macam mana kita nak control PowerPoint ni sambil kita tengok anak-anak murid kita? Okay, kita buka balik window PowerPoint tu, dan cikgu-cikgu boleh resizekan dia, kecilkan sikit. Okay, resizekan dia macam ni. Okay, and then kita bawa dia ke sini. Okay, kejap. Ikutlah, kalau nak besarkan lagi sikit pun boleh. Macam tu. Okay, alright. So, and then dekat sini cikgu-cikgu boleh present. Bila nak present, klik dekat ni sahaja. Klik dekat PowerPoint, and then cikgu-cikgu still boleh nampak
anak-anak murid di sebelah sini. So bolehlah nak panggil nama ke, nak chat ke, still boleh nampak di sini. Okay. Bila nak control Google Meet, of course kena tekan balik Google Meet. Lepas tu bila nak tengok balik, tekan balik PowerPoint sebentar tadi di bawah ni. Okay. And then anak murid tidak akan nampak apa yang cikgu buat. Benda ni tidak akan bergerak. Okay. Mereka tak nampak lah benda ni bergerak. Sebab cikgu hanya share window ni sahaja, bukan entire screen. Okay. So untuk buat proses ni, cikgu kena ingat share a window, bukan entire screen. Kalau entire screen nanti diorang nampak pula Google Meet sebelah, PowerPoint sebelah. Kita tak mau yang tu. So share a window. Okay. Semoga tutorial ini dapat membantu cikgu-cikgu untuk menjalankan PDPR menggunakan Google Meet dengan lebih mudah. Selamat mencuba. Bye. Assalamualaikum.